la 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 la. Jalan yang mana, ai tolonglah tunjuk. Jalan lurus, ai jangan belok-belok. Aku dah penat, terbatuk. Batuk, bau asam. Ketiak siapa busuk? La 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 la. Oh oh oh, bujang lapu kena pantai tuang rusuk. Jalan senyap terbangkuk. Mana punya kampung kita dah sampai, ha? Ha, apa ditulis ni? Ha? Jalan Sekapur Sirih Road. Alamak, kita mau cari kampung Pinang, so jumpa Sirih salah kampung. Hey, ini kali kita jumpa Sirih, lain jalan kita jumpa Pinang barangkali. Hei, itu rumah apa yang besar? Mari kita pergi tengok. Mari.